Ikhutul iman a'azakumullah Ikhwan kita ni Bila kita duduk saat kita renung Kita muhasabah Nabi kata pada kita Bila mati anak Adam Terputih dengan semua benda Kalau kita fikir balik Bila mati anak Adam Dia dengan dunia ni terputih Putih dengan dunia Tak ada apa dah Dunia tak boleh bagi apa dah kat dia Cukuplah puluh tahun dia kerja Dia cari, dia kumpul Itu dah cukup Bila dia mati dia dah tak boleh buat satu benda apa pun dalam dunia dah. Dia dengan dunia dah terputih habis dah dan dia pun dah tak tak dibenarkan duduk dalam dunia lagi dah dia dah tak boleh duduk dalam dunia lagi dah habis dah masa dia untuk dunia pun umur pun tak ada apa pun tak ada bahkan sampai peringkat jasad dia nak dapat sejengkai tempat atas dunia pun tak ada dah dia kena duduk dalam perut bumi je. atas bumi tak boleh duduk dah orang pun tak mau terima siapa pun tak mau nabi kata dalam riwayat tu yang kita semua tahu bila kita mati nabi kata sedekah jariah kita ketika Berapa lama kita duduk dalam dunia? Saya, saya umur mereka. Berapa lama duduk dalam dunia? Kawan-kawan kita yang dah mati, ada mati umur tujuh puluh. mati umur tujuh puluh, tiba-tiba tinggal dunia, satu benda yang sangat menyedihkan. Mati adalah benda yang sangat menyedihkan. Sedih, takut amat-amat kita nak tinggal tempat yang kita telah duduk puluh tahun. Kita dah ada rasa dengan dia, dah ada perasaan dengan dia. Kita dah kenal dia luar dalam hati bawah. Hari ini, kita dibuang dengan penuh sedih. Sedih sangat-sangat orang mati ini. Tapi Nabi kata, bila orang mati itu sedih, Nabi kata sedekah jariah dia datang mengembirakan. Kita mati-mati sedekah jariah yang kita buat. Dengan harta benda kita dalam dunia, dia buat kita tak sedih. Nabi kata, kalau kita ada ilmu yang bermanfaat. Ah, ha, ilmu tu tolong kita. Kita tak sedih. Kita tak rasa keseorangan. Nak pergi tempat baru ni, tempat baru kalau antum berani lah Kalau berani Kalau tak ada masalah Try tengok Habis orang gali kubur tu Lubang eh Mayat tak main lagi Antum beritahu pada kawan tu Saya, saya nak turun Saya nak baring Lepas tu antum tengok atas Perasaan antum Jiwa antum Muka akan berubah Seketika Bila antum baring di bawah Antum tengok di atas Walaupun tak sampai tujuh kaki dalam dia Empat ke lima kaki Tetapi pemandangan tu sangat mengerikan Apa lagi Mayat tu bila di dia alih dia bagi dia tidur atas rusuk kanan dia alih ke tanah. Kita dah tak nampak di atas tapi duk dengar suara orang bercakap. Sangat ngeri dan menakutkan. Kita nak duduk situ ikhwan. Jasad nak duduk situ. Orang kambuh tak boleh keluar dah. Jasad tak boleh keluar. Ruh dah terperangkap di alam barzah. Proses ruh kita naik sampai ke langit, turun balik, boleh tengok semua. Duka citanya amat dahsyat. Nabi kata sedekah jariah kita tu. Kalau ada ilmu bermanfaat, tolong anak yang salih yang mendoakan. Lepas tu Nabi kata sebatang. Nabi kita bila mayat tu dibawa keluar daripada rumah, Nabi tanam. Nabi kita tiga benda ikut dia. Kan? Tiga benda ikut dia. Apa ikut dia? Harta dia, keluarga dia. Keluarga, salah satunya anak salih tadi. Ya? Harta dia, salah satunya jariah tadi. Ya? Ikut. Bila sampai hati mulut kubur, sampai tang muka kubur, Nabi kita tiba-tiba dua dia balik. Tak lebih. Dua ni balik. Nabi kita satu saja ke dengan dia. Satu saja. Wahyu Nabi guna perkataan Wayabekah wahid, wayabekah wahid, ia kekal dengan dia, masuk sekali dalam kubur dengan dia, duduk dengan dia, sampai kiamat, wayabekah, ia kekal dengan dia, berbaki pada dia, kekal dengan dia, tetap dengan dia, tak musnah dengan dia, kita amalan dia. Lagi dua balik. Amalan dia saja. Masa amal dan keluarga dia balik, dia dengar, dia nampak. Nabi kita suara kasut tu dia dengar. Rasa tu rasa apa? Rasa sedih, rasa nak menangis, rasa nak riau, rasa takut, sepi, seorang duduk dalam kubur tu. Ruh boleh rasa, jasad ada rasa. Istighfar yang kita duduk buat dalam dunia ni, minta ampun, dia termasuk yang ni, amal kita. Yang tak balik, yang dia takkan tinggal kita. Kerana kita dah buat dia hati dunia. Kita dah pakai dia sebagai jalan mendekatkan diri kita kepada Allah. Kita pakai dia untuk melebuk pintu-pintu rezeki daripada langit turun dalam hidup kita bukan saja dia tolong hidup kita dalam dunia dalam bentuk berkat rezeki dia juga tolong kita dalam kubur dalam bentuk dia jadi amal yang amal tu tak tinggal kita di keluarga kita tinggal harta kita tinggal nabi guna perkataan fayarji' isnan balik dua balik dia tengok balik nak kalau dia gamit pun tak nampak dia panggil pun dah tak dengar lah Dia duduk tanggung. Sedih. Dia duduk tanggung tu wahsyah. Dia tanggung tu wahdah. Keseorangan, kesepian, kegelapan yang menakutkan tu dia tanggung. Tiba-tiba ada amal soleh dia. Nabi kata amal soleh ni mai dalam muka yang cantik, teman dia. Tak biar dia seorang-seorang sampai kiamat. Ikhwan, nabi-nabi dulu mai bimbing kita bukan sekadar atas dunia. Dia pun jadi pemimpin sampai dalam kubur. Dia pimpin kita sampai dalam kubur. Nabi-Nabi dulu. Nuh mai cakap benda tu pada umat dia istighfar. Lepas Nuh, silih berganti Nabi Hud. Habar benda yang sama. Hampa pandai cari makan. Hampa pandai buat duit. Hampa pandai bisnes. Tapi hampa tak tahu istighfar. Istighfar. Ada manfaat pada hampa. Untuk dunia hampa. Dan lebih untuk akhirat hampa. Ketika dunia dah tak mau pada hampa. Hampa dalam perut kubur. Masa tu apa tak keseorangan istighfar Dan paling dahsyat ikhwan Mati ni Tua mati Muda mati Ini paling dahsyat Kalau mati ni confirm Tua mati Oh kita masa muda kita ada banyak masa Tapi dah Kematian akhir-akhir ni yang kita tengok Satu bas Bas terbalik Semua muda Budak-budak sekolah Mati Belah-belah orang Mati sekali dengan bas tergolek Oh subhan Tak pernah sangka dia nak mati Berbelah orang ni keluar pergi sana pergi sini Tak sangka nak mati Kalau dia tahu dia nak mati Dia tak naik tu. Tergolek bas Mati Yang baru beranak pun Mati Paling-paling dahsyat Mati ni Nabi cerita yang kita semua tahu Tentang satu sahabat dia bila dia mati Bergegak aras 70,000 ribu malaikat main Siapa dia? Sa'ad bin di hujung tu sepatah Nabi kata Nabi kata Kalau ada orang Terselamat daripada himpitan kubur Kecahwilah orang itu adalah Sa'ad bin Mu'az Namun Nabi kata Orang yang mati dia Gegang aras ilahi 70,000 ribu malaikat datang Mak kubur tetap himpit Siapa orang itu ikhwan? Oh, ahli surga Tentulah kita boleh bayang Kubur himpit dia Bukan kubur himpit nak bagi patah tulang rusuk dia Kubur himpit kasih sayang kubok say welcome macam ibu himpit anak nak bagi susu beranak-beranak bersalin-bersalin nah doktor tani anak hang first pegang tu dia himpit anak dia penuh kasih sayang Sembilan bulan duk dalam perut dia pegang tu dia sambut so kubok welcome kubok peluk dia dalam bentuk himpit itu sahabat kita dia nak himpit macam mana oh takut dah kuat, dok nampak dia mai tu dok nampak dia pelan kecil dia pelan kecil dia pelan kecil bila dia kecil sampai pada dia kena rusuk kita dah terketak-ketak terkencin-kencin dalam kubur Nabi kata kalau kita ada amal salih dia tolong kita tak rugi ikhwan. tak rugi kita istighfar tak pula kelebihan dia sangat dahsyat dan kita tak pernah rugi dalam dunia dan lepas tu pula dalam ayat tadi bukan sahaja istighfar Allah Ta'ala bagi pada kita rezeki bahkan satu benda lagi dalam ayat tiga surah Hud Allah Ta'ala guna perkataan وَيَزِيدْكُمْ قُوَّةً ila kuatitikum Allah tambah kekuatan kamu kepada kekuatan yang telah sedia ada kekuatan kita kekuatan rohi dalaman dan kekuatan luaran kalau hari ini kita kata Melayu berpecah Melayu tak bersatu politik Melayu teruk orang Melayu nak jadi apa masa depan Maka salah satu nak repair nasib orang Melayu ni dengan apa? Bagi orang Islam kita kena istighfar. Nak nak satukan orang Melayu dengan politik, orang politik dah buat kerja dia dah. Nak satukan orang Melayu dengan bisnes, dah ada orang buat dah. Nak satukan orang Melayu dengan apa-apa benda lain, beli produk Melayu, ada orang buat dah. Tapi nak satukan orang Melayu ni dengan istighfar, tak ada orang buat. Dan dia tak mendapat kempen istighfar. Kuatkan. Allah janji. Allah nak kuatkan Allah bagi kekuatan pada kita di samping kekuatan yang telah ada.